Okay, hi mamis. Assalamualaikum. Okay, hari ni Kak Aish nak cerita tentang breast pump hands-free tubeless wireless yang paling best dan harga dia sangat memilih. Nama dia Samujiken Digital Wearable Hands-Free. Jom kita tengok kenapa dia diberi nama digital tu. Okay, first thing first, kita akan buat sesi unboxing. So, mami akan dapat ni box macam ni. Packaging dia, kita tengok apa ada kat dalam. Okay, kita nak buka macam ni. Buka macam ni. Ha, lepas kat dalam dia. Nampak tak tu? Cantik kan? Ni dia punya manual. Kat dalam manual dia, dalam satu plastik ni ada ni charger, cable charger. Kepala pelak tak ada, tapi mami boleh guna mana-mana kepala pelak lain tau. Yang charger phone tu. Okay, lepas tu ni ialah bra extender. Kalau macam bra tak muat, mami boleh clip kan guna this bra extender. Lepas tu, dekat sini ada extra valve tau. Ini extra spare part. Imagine dah lah. Murah. Dapat spare part pula. Ni dia ada dia punya ring. Ring ni untuk letak dekat motor pump. Dekat ni tunjuk later. Dan ni ialah valve-nya. Ni free tau. Dapat free. Lepas tu, ni manual user dia lah. Kami boleh buka dan baca, tengok kat dalam ni macam mana cara guna, cara basuh, info-info lain lah. Okey, lepas tu, tada, free pouch bag tau tak? Untuk mami simpan barang-barang pump ni. Okey, lepas tu, lastly, dia punya motor pump. Letak kat dalam plastik dan ada tray dia. Okey, simple je. Okay, jom kita tengok motor pump dia. Okay, so inilah dia Samujiken Digital Wearable Breast Pump. Okay, jom kita tengok kenapa dia dipanggil digital dan wearable. Okay, mekanis tunjuk ya. Okay, dia dipanggil digital sebab apa? Sebab dia ada screen. Samujiken ni ada screen tau tak korang? Tak banyak pump hands-free macam ni ada screen. Okay, jom kita tengok tau. Dekat ni tunjuk motor dia. Lepas tu pula kenapa dia dipanggil wearable. Okay, lepas tu hands-free. Sebab yang ni mami tinggal selit je dekat dalam bra. Okay, boleh imagine kan macam mana tu. Okay, lepas tu tengok dia tak perlukan mana-mana tube untuk sambungkan dengan dia punya cups. Okay, tengok letak je. Dah boleh guna. Dah tak berselirat dengan tube dah. Sangat-sangat senang tau. Okay, jom Kak Nis ajarkan macam mana nak guna motor dia. Okay, first thing first, ni ada button on. Kita tekan je, dia akan on. Boleh dengar tak bunyi dia? Susah nak dengar kan? Macam perlahan sangat. Lepas tu, yang ni nampak picture love. Love bermaksud massage mode. Okay, dia ada 9 level. Kejap Kak Nis tekan. Boleh tekan tambah kat sini. Level 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Guna level paling tinggi pun bunyi dia slow je kan. Okay, ini ialah massage mode. Okay, massage mode ni untuk tolong stimulate pengeluaran susu. Okay, bila susu dah keluar, mami boleh tukar masuk ke mode expression. Ini expression mode 1. Level 1. Level 1 perlahan, tekan tambah. Level 2, okay, dia kuat sikit lah. Selalunya expression ni dia akan kuat sikit sebab dia nak sedut keluar susu tu betul-betul keluar tau. Kuat sikit bunyi dia. Sebab sedutan pun panjang sikit sebab dia nak tarik keluar susu mami. Tapi di pump ni memang sangat sesuai untuk mami yang ada sensitive nipple sebab dia punya sedutan tu selesa sangat. Cuma mami kena make sure mami dah pilih saiz corong yang betul. Jika salah pilih saiz corong, sedutan yang lembut pun akan menyebabkan mami rasa tidak selesa. Okay, kita tukar ke mode. Okay, kalau nak tukar mode boleh tekan dekat M ni. Ni mode massage. Lepas tu kalau level 9 terlalu tinggi, mami boleh tekan tolak untuk turunkan level dan tolak. Nampak kan? Lama makin turun. Okay, dekat sini juga dia ada tunjuk waktu pump ni tengah digunakan. Contoh sekarang 2 minit. Okay, lepas 20 minit dia akan automatic off. Kenapa ada automatic off ni? Sebab untuk menjaga breast tissue mami. Jika mami pump terlalu lama, dikhawatiri breast tissue boleh rosak. So dia ada dia punya safety dia untuk mami tau tak? Sebab selalunya yang pakai pump jenis hands-free wearable ni, mami yang busy. Jadi bila dah selit je dekat dalam bra, pergi buat kerja, dah lupa nak off kan? So dia akan automatic off. So mami dah tak perlu risau dah. Okay? Lepas tu, capacity cups dia pun agak besar, iaitu dalam 6 ounce. Ada sukatan dia dekat sini. Jadi lepas mami kumpul dah habis stop mengepam, boleh tengoklah berapa level susu yang dapat. Okay? Ni dia punya
dorong dia lah. So mana boleh dah dengar kan dia punya motor pump tu. Bunyi sangat-sangat perlahan. Tahu tak? Bateri dia pun tahan lama tau. Lepas tu masa nak charge pun sekejap je. Dia memang kat ni sangat-sangat suggest mami untuk beli pump sama jikan digital wearable breast pump ni. Okay? So today kat nak dah cerita tentang motor pump. Okay, kita nak top. Off je kat situ. Senang. Dan dia tak mudah tertekan, ya. Sebab kita kat dalam baju kan, kita kadang tak sempat nak adjust ke apa. Dia memang tak tertekan lah. So, mami jangan risau. Next, Kak Nis nak cerita tentang dia punya cups pula. Apa dia punya nama setiap bahagian tu. Dan kita akan belajar sekali cara nak buka dan pasang. Okay, first thing first. Kita buka motor pump macam ni. Senang je. Okay, lepas tu okay, ini dia punya funnel. Funnel sama jikan ni bersaiz 24mm dan 27mm. Dia ada dua saiz. Mami kena pilih. Jika kedua-dua saiz itu terlalu besar untuk mami, Kak Nis ada insert. Okay, yang tu kena contact Kak Nis untuk memilih saiz yang sesuai. Okay, so jom kita buka. Ini ya, dia punya funnel. Okay, 1, 2, 3. Ini dia punya funnel. Sangat lembut dan selesa. Okay, ni funnel dia. Lepas tu, bila kita buka, ini dia punya cups. Okay, ini. Ni tadi Kak Nis ada cerita. Ini namanya valve. Okay, dekat atas ni pula, ini namanya diaphragm. Okay, lastly, ini dia punya body funnel. Okay, so ada 1, 2, 3, 4. Dan 5. 5 je yang mami perlu basuh. Sikit sangat tau. Actually yang paling penting, walaupun dia 5, kadang-kadang ada orang kata 5 pun banyak. Tapi sebenarnya sangat sikit. Dan sangat senang dibasuh. Untuk dibuka, sangat senang dibuka dan senang dibasuh. Paling penting, senang nak pasang balik. Okay, mami. First thing first, mami ambil dia punya valve base tu. Letak dia punya diaphragm dekat atas. Make sure kita selit betul-betul. And next, ambil dia punya valve. Letak dekat sini. Dekat sini ada arrow. Dia tunjuk arrow. Please insert the arrow here. Bagusnya. Maksudnya, dia tak nak bagi sengit-sengit lah. So, mami boleh tengok je. Arrow bertemu arrow. Okay, next. Kak ni suka pasang macam ni. Ambil cups. Letak dia punya valve base yang dengan diaphragm tu masukkan kat sini. Lepas tu memang ada dia punya tempat untuk you selit. Ni. Dia punya valve base. Nampak tak? Kanan kiri ni. So, dia akan secure kat situ. Okay? Senang kan? Lastly, dia punya funnel. Funnel ni kita selit kat sini. Make sure yang ada lekuk ni. Dia lekuk sikit. Kita letak kat atas. Lepas tu, masukkan macam ni. Tolak, tolak, tolak. Lepas tu, kita selitkan dekat dia punya cups ni. Selit sekeliling cupnya. Make sure pasang betul-betul tau. Sebab kita tak nak bila mami pump susu, susu tu leaking. Okay? Tapi memang kualiti sama chicken ni, serius. Kak Nis dah jual beberapa jenis hands-free. Memang silikon ni, kan? Memang Kak Nis boleh kata, this is good. Okay? Kalau tak, dia jadi lebih lembik. So, memang berbaloi tau. Ni Kak Nis tak sebut harga lagi. Harga nanti Kak Nis cerita later. Kak Nis nak mami menikmati dulu pump ni. Dah lah dia punya parts dia senang nak buka, senang nak pasang. Okay, lepas tu motor pump dia pun kecil, bunyi perlahan. Memang best sangat lah. Okay, so jom Kak Nis cerita kenapa mami perlu pilih sama jikan digital wearable breast pump ni. Okay, jom Kak Nis cerita 5 poin penting kenapa mami perlu pilih sama jikan wearable breast pump. 1, dia punya warranty 2 tahun. Imagine mami punya tempoh menyusu 2 tahun tu, mami punya pump susu kalau rosak boleh je terus claim warranty. Best kan? Best sangat-sangat. Nombor 2, harga dia. Harga dia murah sangat. Sebenarnya harga dia untuk satu set ni RM169.90 sahaja. Tahu tak? Murah sangat untuk pump yang jenis hands-free dan wearable ni. Yang warranty dia 2 tahun. Yang bunyi motor dia sangat perlahan. Dan yang mempunyai screen macam ni. Nampak tak? Best kan poin-poin dia. Paling best dia punya bateri boleh tahan usage 2 jam setengah. Okay, bermaksud jika mami mengepam setengah jam, setengah jam, setengah jam, mami dapat 5 sesi mengepam at least. Lepas tu, dia punya masa mengecas pun kejap je tau. Ya Allah, best sangat-sangat. Tolonglah mami. Makan je cerita lah. Apa yang bestnya, this samujikan digital wearable breast pump. So, jom dapatkan sekarang. Okay, boleh klik dekat
details dekat bawah dan tekan link yang tertera. Okay, bye.